Dalam mudah naik kereta bang. Sehat ni lah saya. Mami in her panic mode. Not C24, not C2, but C34. I speak to myself, I said one day I will come here again. Dekat signboard tulis naik kuda 200, ditekan gibang 300. 3 bulan lepas I cannot do this oh. Dengan barangnya, dengan penatnya, dengan gemuknya, dengan tak ada staminanya. Outfit tak kena lah sebab semalam tanya sejuk tak sejuk, Ipan kata tak sejuk. Alip macam nak naik eh. Geruah, geruah. Daddy buat surprise. Dia tukar plan. Kau tak nak hon, kita lintas. Kau nak menangis. Kita orang start hari kita orang around pukul 6. Bangun-bangun, siap-siap dan gerak daripada rumah pukul 8. Dan alhamdulillah sampai KLIA dengan lancar around pukul 10:30 macam tu. Aku dengan Daddy hantar orang semua dan kita terus parking dekat long term parking dan naik shuttle bus lah untuk ke terminal balik. Finally we are here. Sekarang dalam pukul 10 suku. Chill lah, ini tengok je lagi, kita check in pukul 2.40 yang tu, kita gerak. Bit excited. Now we are checking all bag. 5 luggage, 2 duffel, 7 bag, 6 orang. So, I'm bringing 2 bag. Okay, Ben, in the scale 1 to 10, how much do you excited? 10. Buat apa sebab apa 10? Cerita sikit sebab apa 10? Lama tak naik kereta bang. Sehat ni lah saya. Okay ni, 1 to 10 banyak dia excited ni. 5. Belakang tu. In the scale 1 to 10, how much do you excited? Apa? Okay, meh. Meh. In the scale 1 to 10, how much do you excited? 10 lah man. Okay, mari tanya kat mana? Mari tanya kat? How about you? 0. Wow. Bawa balik, bawa balik. 1 to 10, berapa banyak excited? 10. Having our breakfast here. Level 2 KLIA. Breakfast. Breakfast ke lunch? Because it's already 11. Brunch, we call it brunch. Apa ni, apa gila ni? Makan bawa otak, sel-sel otak kita berhubung. Let's go, cik makan. I don't know why and what happened to me, but everywhere I go, the only thing I want to eat is nasi kandar. Oh, look at that. Beria goreng. Macam makan budak-budak eh, masak mega eh. Dan tempe. Kita nak makan lah. It's a bit crowded here, so cannot talk too loud. Biar ham makan, makan lah. Kita nak duduk atas sekecil je, lepas tu turun masuk lah. Sebab kita lagi 3 jam lagi. Tak tahu nak buat apa lama-lama ni. Duduk sekecil-cil santai-santai lah kan. Just want to share about my outfit of the day. Airport outfit. So I have cheetah, house zipper. Baju lama, tak ada baju baru eh. Watch, Casio, cargo daddy. Nike, last year, and back to the door pass. Nothing is new here. Tapi semua pakai baju baru. Mana-mana tunjuk ke? We are in immigration lah. Nak pergi kita punya gate ni, biasa lah, kena naik bus. Around 10 minit macam tu, alhamdulillah kita sampai. Kita terpaksa berhenti dekat sini sebab sampai ke airport pun ni lah. Tetap di Haji.
nak buka, nak buka boarding pass situ. This is an update about Mami punya panic attack tadi. Not C24, not C2, but C34. So we are in now. Just chilling around 30 minutes. We will take off. At this time, aku dah mula rasa this is real. Ni betul ke ni? Aku ke Bromo lagi. Tapi kali ni aku pergi dengan satu mission. Dan aku harap mission tu akan jadi lah. Look at my seat. Look at my seat. Seat journey night. But I'm alone here. Aku ada lah orang lain. Mami, Iman, Iris, Daddy semua. Depan. Ke depan lah. Tu dorang. Tu. Alhamdulillah, finally we arrive here. Look at the view. It's a golden hour here. And look at that. Masya Allah, cantik. Alhamdulillah, everything went smooth. Walaupun ada haru biru sikit tadi. But alhamdulillah, semua dah claim. Semua dah claim. We are heading to Bromo terus tonight. Cari supir lah ni, cari supir. Three months ago, masa tu aku nak balik dari sini dekat airport yang sama, nak balik masa tu hati berat gila. Dan aspek tu masa I said, one day I will come here again. I did not expect in 3 months, I'm here again. This our van for this week, fuh, duduk gap-gap, oh. Mami seorang ni. Mami sini je lah. Duduk gap-gap, bosong. Because my... First we stop Pondok Tempo dulu. I don't know how to pronounce it, but we are here for dinner. Turut lapar, sel-sel otak pun tak berhubung, so kena makan je. Let's go. The place is quite nice. Nasi dah habis. Ikan goreng merah putih habis. Masam manis habis. Sok tulang habis. Semua lapar. Ui, kau main. Kaki pun kaki tu. Dengan selimut je. You main kat Spiderman tadi? Ha. Jangan baringkan gusi sudah. Jangan baringkan gusi sudah. Jangan baringkan gusi. Update, update, update. Kita dah sampai kat homestay Bromo. Ah, itu masa beli jaket semua dia kata windbreaker cukup tak. Tengok. So sekarang ni around pukul 10 kat sini. Pukul 11 kat Malaysia and kena bangun around 1:30 pagi sini untuk start naik jeep. Kita tengok sunrise. Puh, ni sejuk tengok counter baik. Macam kat Jepun ni. Okay, see you tomorrow. The last time when I was here, sejuk je tak sini ya. Second highest puncak kat sini. So now kita nak pergi next pula. Mana tak tahu. Kita akan cuba sedaya upaya kita untuk naik sampai atas tu. Mengah ada tapi tak mengah yang teruk-teruk. Kita di puncak.